playground. 游乐场 Taman permainan. Slide. 滑梯 Gelungsor. Seesaw. 跷跷板 Jongkang-jongket. Swing. 秋千 Buayan. Spring rider. 弹簧摇马 Kuda spring. Monkey bar. 猴架 Gayut-gayut. Jungle gym. 攀登架 Jim Hutan. Rope bridge. 索桥 Jambatan tali. Tunnel. 隧道 Terowong. Rocking horse. 摇摇马 Kuda goyang. Kick scooter. 踏板车 Scooter. Skateboard. 滑板 Papan luncur. Playhouse. 游戏屋 Rumah permainan. Sandpit. 沙坑 Petak pasir. Rollerblade. 旱冰鞋 Kasut roda. Kite. 风筝 Layang-layang. Bubbles. 气泡 Gelembung. Please like and subscribe.